Okay, B pula. B dia kata less than or equal to. B less than or equal to. Kita tengok solid line di sini. Ha, makna dah betul lah tu. Kalau less than, bermakna dia mesti di kawasan yang nilai Y je kurang. Iaitu di kawasan bawah. Jadi kita lorikkan lah. Ha, senang saja. Ini straight forward. Tengok graf very straight forward. Alright. C pula dia kata less than y garisan putus-putus lagi so betul lah less than y uh, less than 1 maknanya dia kawasan sini lah ha, macam tu alright nak boleh tak cikgu so, nak tanya uh, line line tu dia memang equals eh. so macam equation uh, C dia line tu is y equals to 1 so right. bawah dia is less yep Betul. Hmm. Kita kena lukis garisan tu yang equal. Eh? Ha, yang macam uh, B ni, Y equal to X minus 1. Itulah kita lukis. Kemudian oh, kita lu kita larikkan lah, lah, rantau yang kata less than. Ha, sama juga dengan soalan A. Kita nak lukis line dia, kita cari yang equal tu lah. Alright. Ha. By the way, ya eh? Dalam matematik ni satu benda perkara yang saya selalu nasihat saya dengan student ya. Eh. Tolong jangan hafal, tolong jangan hafal step-step yang perlu dilakukan. Sebab your memory will somehow fail you. Okey, dah ada banyak contoh dah. Memory will fail us. Kita sebenarnya kena faham konsep tu. Kita cuba fahamkan konsep tu, apabila kita faham, your memory will not will not impact your answer. Kita kena tahu rational like the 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 rational behind our answer tu. Kita kena faham kenapa dia lorik kat situ, kenapa dia lorik ke atas? Kenapa garisan ni putus-putus? Kenapa garisan tu solid? Kenapa kita kena lukis garisan tu? Kita kena bagi tahu, kita kena tulis equal to. Semua tu kena faham. Jangan memorize, jangan memorize. Kalau memorize nanti dia will fail you. Satu hari ni bila dalam bila dapat periksaan kita terlupa. Eh macam mana ya? Macam mana ya? Allah habis. Okay. Once you faham, you will never go away insya-Allah. Asalkan kita selalu buat, kita selalu buat latihan. Okay, that is my piece of advice. Penting sangat tu. Untuk subjek lain macam sejarah, geografi, maybe hafal is the skill yang you kena master. Tapi not in mathematics. And not in physics as well. Eh? Not in physics as well. You must not be memorizing. Bukan tak elok memorizing. Elok memorizing. Tapi do not depend on it. Jangan bergantung harapan dengan hafalan. Okay, disastrous nanti eh? disastrous. Okay, ada apa-apa nak, nak tanya lagi tentang example 5? Tak, saya, saya okey. Semua faham ya? Okay, um, next question. Next example. Uh, example five. Oh, ini tambah five juga sebab dia soalan A, B, C dan D, E, F. Alright. Okay, D. D, dia kata greater than equal to. greater than and equal to. And that is the reason why the line is solid line. Eh? Bukannya dotted line macam E dan F. Okay. So solid 9. So this line should be y equal to negative 2x minus 2. Alhamdulillah. <coughs> uh, dia nak kita loretkan kawasan Y is greater than. So, kita compare kan right hand side dengan left hand side. Which one is pointing Y upward? Should be on the right hand side. Ah, huh? Right hand side ni. Jadi, kita loretkan lah. Secara grafikalnya, kita boleh nampak bahagian yang kanan ni mempunyai nilai Y yang greater, yang lebih besar. Berbanding dengan kawasan yang belah kiri. Ada soalan? Ada nak tanya? Tak ada, saya faham je. Alright. Always faham eh always cuba faham kita nak cari kawasan Y yang lebih besar kadang-kadang dia boleh jadi belakangan kadang-kadang boleh jadi kiri okey kalau lah line dia sebegini bentuknya maka di belah kiri lah kawasan Y yang lebih besar okey tetapi dia melentuk ke sebelah kiri dia lentuk macam ni so Y yang lebih besar adalah sebelah kanan that you have to understand okey have to understand. Do not do not merely memorize. Nanti jadi confused. Hari tu cikgu kata belah kiri, hari ni cikgu kata belah kanan pula. Ha. bukan sebab kiri dan kanan eh, tapi disebab why is greater than. Alright. Ah, uh, dilik sejak ya, sejak. Okay, uh, then E X is greater than minus 3. Jadi, kita lukis dululah garisan X bersamaan negatif, -negatif 3. Dan kita cari uh, kawasan yang greater than that. Kawasan greater than that for X. Ya? Sekarang bukan Y tau. Dia tulis X pula. Ha. X is greater than 3. Uh, must be kawasan kanan lah. Ha? Mesti kawasan kanan. Kita pilih mana mampu poin lah Katakanlah Katakan empat kan. Four is greater than minus three. Of course. Kalau kita pilih sebelah sini. This is negative five. Negative five is less than negative four. So sebelah kanan lah dia punya kawasan kita lorek kan. Okay. Ada apa nak tanya? Tak ada. Saya bawa cikgu. Tak ada ke? Okay. Okay. okay Syafi okay. Zaris dengan Yaya okay? Okay. Okay cikgu. Okay. Alright. F pula, y is greater than. okay, y is greater than uh, minus -2. So this is a constant function. Ini uh, constant function maknanya nilai y saja yang bergantungkan. Nilai x tu tidak ada kesan langsung ya. So kita lukislah garisan y minus -2. Tetapi kita pastikan garisan tu broken line eh? Garisan putus-putus bukan garisan solid. Sebab kita nakkan kawasan yang greater than but not equal to. So kita secara logik ni kita tahu bahagian atas lah. Sebab Y lebih besar bahagian atas. Okay, ada apa-apa nak tanya? Ada je, kalau tak faham. Alright. Kita teruskan eh. Bagi faham hmm. betul lah sebab kita ada latihan lepas ni. Cikgu, hmm, sorry. Um, ya. Yeah. Ya. Yeah. Okay. Kan, kan oh, oh, tak pula, tak Tak jadi tanya. <laughs> tak jadi tanya? Dah faham lah? Ah, uh, uh, uh. Alright, alright. Okay, good. Alright, uh, question 6. Draw the graph. Uh, shape the region. Okay, dia suruh draw a graph sekarang ni. Uh, saya akan uh, sketch sajalah. Eh? Okay, saya akan sketch saja. So, untuk soalan A ni, saya akan lukis garisan. Y Y bersamaan dengan 2X tambah 3. Yang saya tahu, pintasan Y ialah 3. Pintasan Y ialah 3. Apabila X ni bersamaan kosong. Bila X bersamaan kosong, Y adalah 3. Okay. Pintasan uh, X pula, iaitu Y bersamaan kosong. Hmm. Mana? Uh. Apabila Y bersamaan kosong bermakna 2 x tambah 3 bersama dengan kosong ataupun 2x bersama negatif 3. Okey, saya buat laju ni. Kalau ada siapa yang tak boleh follow, tolong stop me eh. immediately eh. immediately. So that you know. Saya sekarang ni buat laju saja eh. Saya harapkan semua orang dah tahu buatlah. Eh. Dan x ialah bersama negatif 3 per 2. So ini pintasan x. So saya akan kalau, kalau lukis. Ha, ini soalan A Eh. 3x-2 ha, Macam inilah Tiga sini Negatif tiga per dua situ eh. Negatif satu ha, setengah Dan saya akan lukis garisan solid Disebab apa? Sebab dia kata Less than or equal to Penting tu ya eh. So garisan solid yang kita nak Kita so, lukislah Ha. Macam tu. Ini adalah garisan uh, y equal to equal to 2x plus 3. Okey, kita selalu kita buatkan habit kita melabel semua graf kita tau. Labelkan graf kita tu. Okey, now dia nak kawasan uh, ya Yaya sekarang dia Ya ya, you apa tu leave job, region, leave region. Ada masalah dengan itu, eh? ya, ya. Ah, lain lambat sikit. Lain lambat ya? Eh? Okey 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 okey. Okay. dia nak kawasan yang left then. Left then sudah tentulah bahagian bawah kanan. Okey, jadi kita a uh, lorikkan. Lar -lar ha, lorikkan. Jadi inilah kawasan dia. Alright. Dan Jadi ni y is less than or equal to 2x plus 3. Ada apa soalan? Ada apa nak tanya? Tak ada cikgu. Saya okey. Okey Itu so, okay. Okay, tu, so hmm. A. Ini B pula. Okey saya dah switch place. Eh. Ha? B belah kiri. Uh, kita mula-mulanya kita lukis garisan y bersama dengan x tambah 5. Okey. Uh, bermakna y pintasan y y ialah y bersama dengan 5 okay, y bersama kosong pula x tambah 5 bersama kosong jadi x adalah negatif 5 jadi ini adalah pintasan x ok senang saja dah kita okay, sambung saja saja dua point tu 5 dan negatif 5. Kita buat garisan yang putus-putus. Sebab dia nak kawasannya less than. Tahu? Dia nak less than. Less than ke? Eh, greater than. Sorry. Dia nak kawasannya greater than. saya tulis kat sini lah. Sebab saya dah tahu dah kat mana region dia. Saya lukislah garisan putus-putus. Okay, so kita lorikkan kawasan tu y greater than tu kat sini ke atas. Sebab kita dah tahu dah memanglah betul lah ke atas ni lah. Kawasan y yang lebih tinggi. Oh ada label yang tak cukup, eh. saya tak complete. Ini x, ini y. Do not leave them behind. Y, x. Okay semua? Okay. Beres. Okay je Alright. Tengok soalan C. Okay. Soalan C ni mungkin dia lebih tricky for you. ya. Eh? Sebab dia kata dia C ni dia nak Y less than or equal to 2X. Kita kena lukis Y bersamaan dengan 2X. Di sini, pintasan X dia kosong. Y bersamaan kosong. Ini pintasan Y, sorry. Pintasan X pula, X bersamaan kosong. Sebab dia melalui asalan. So, macam mana kita nak lukis graf macam ni? Yang kita tahu, dia punya gradient dia M sama dengan 2. Ingat tu, kita guna Y bersama dengan MX tambah C. M ialah gradient, C adalah fitasan Y. Uh, dia melalui asalan. Graf dia mempunyai uh, gradient 2 bermakna lebih kurang macam ni. Haa. Uh. Ini ialah Y bersama dengan 2X. Macam mana kita nak lukis garisan macam ni? Kita cari dua koordinat lah. Katakanlah kita cari apabila X bersama negatif 2. Apabila X negatif 2 dan Y ialah 2 negatif 2. Iaitu negatif 4. Bermakna. Negatif 4. Bermakna dia melalui koordinat. Negatif 2, negatif 4 hmm. Kalau kita tengok X bersama 2 pula okay. X bersama 2 Means Y bersama 2 darat 2 Iaitu 4 bermana kita nakkan koordinat 2, 4 ha, Ini 4 ha, Ini adalah 2, 4 hmm. Dan uh, ketaksamaan dia nak The inequality that the question is asking for Is Y less than Or equal to 2X So dia memang match kepada kawasan yang belah bawah kanan Ni dia kawasan dia And you label the region Saying that y is less than or equal to 2x Boleh follow tak ni? Cikgu sorry, kenapa cikgu cari koordinat? Um. sorry Amy Uh, kan cikgu cari koordinat untuk, kan ada negatif 2, negatif 4 dengan 2, 4 Ah ya hmm. Kan Kena... cikgu cari koordinat uh, disebabkan kita tidak ada pintasan Y dan pintasan X Oh. Hmm, sebab garisan ni dia melalui asalan, dia melalui X bersama kosong, Y bersama kosong Iaitu titik kosong-kosong, asalan So, kita tidak ada pintasan X, tidak ada pintasan Y So, macam mana nak lukis? Ha, jadi kita cari dia dua poin. Okey. Kita cari dua poin mana-mana saja. Sekiranya kita belum biasa dengan gradient. Saya sekarang boleh lukis saja berdasarkan gradient dia. Macam Y bersama dengan 2X. Saya tahu dua grad, gradient dia dua, saya lukislah dia selantik dia lebih sikit. Kalau Y bersama dengan X, saya lukislah garisan yang selantik dia macam ni. Kalau Y bersama dengan setengah X, saya lukis lah ya, kawasan uh, yang selantik dia landai sikit macam tu. Hmm, okey. Okey. Jadi kita kena biasakan lah. Kalau kita biasa dah membiasakan diri kita melukis graf, kita tahu lah macam mana karakteristik graf tu berdasarkan dia punya gradient dan juga dia, dia punya pintasan Y dia. Alright. Oh. So, uh, lepas tu dapat 2 empat sebab apa ni masukkan 2x sama dengan kosong lah. Lepas so, tu Ha, ah, kita, tak tak, bukan 2X sama kosong. Kita masukkan X bersamaan dengan 2. X bersamaan dengan 2. Kau nak darab dengan 2, jadi 4 lah Y. Oh, kenapa cikgu? Um, ah, sebab kita nak cari dua point sekarang ni. Kita nak cari dua point yang graf tu lalui. Supaya mudahkan kita untuk melukis graf tu. Kita nak pilih uh, titik lain pun boleh juga. Kata kita pilih X bersamaan dengan 3. Boleh juga sebenarnya. Tadi eh. Y bersamaan dengan 2X. Jadi Y bersamaan dengan dua darat tiga Jadi enam Jadi kita tulis dari tiga dengan enam titik Faham, so, faham so. Okay, you just pilih mana-mana titik pun tak mengapa Jangan, jangan pilih X memang kosong tu dah lah Sebab memang dia lalu asalan Sebab dia memang lalu asalan so, uh, By the way, kan uh, lalu dua titik kan So yeah. yang titik kedua tu Kena negative of Nombor yang kita pilih lah Cuma tadi kita pilih 3 Untuk X So Titik kedua Kena pilih negative 3 ke Ke tak kisah Dia tak kisah Sebenarnya Tapi kita carilah Kawasan yang Dia jauh sedikit Daripada titik yang pertama Hmm Okay right. So preferably uh, Negative 3 lah Ya yeah. Satu lagi cara Of course Tak payah cari pun Negative 2 Negative 4 tu Kita Kita dah dapat Titik 24 Kita sambung dengan asalan Boleh juga. Oh, okay. Okay. Asalkan ada dua titik, kita tahu mana dia nak lalu. Okay, by the way, kalau soalan macam ni, sila guna graph paper kan, tau. Guna kertas graf. Jangan guna macam saya ni. Saya ni sebab nak cepat. Alright. <coughs> okay, move on to question D. Okay, dia sengaja nak lukis tempat uh, berikan berbagai-bagai jenis ketidaksamaan supaya kau orang boleh berfikir. Okey, soalan D ni lain sikit bentuknya. X minus Y greater than 4. Okey. Untuk orang yang cekat uh, lukis graf untuk orang yang season lah. Macam saya dah season dah. Saya dah tahu dah garisan, garisan apa dia punya uh, nak nak lukis graf dia. Ini maknanya kita kena cari X tolak Y besar dengan 4. Hmm? Ah. Uh, uh, Okey, ataupun kita kata uh, kalau kita nak mudahkan kerja kita, kita kita uh, ubahkan dia dalam bentuk y bersama dengan mx tambah c. Boleh juga kalau itu membantu. Okey. Ataupun kita hanya um, gantikan nilai x dengan nilai-nilai yang sesuai. Okey, saya tunjukkan dua-dua cara lah. Eh. Cara yang pertama. Okey, cara yang pertama saya gantikan. Cara yang pertama saya letak sini. Saya gantikan dalam bentuk Y dengan MX tambah C. Macam mana kita nak buat? Ha, hmm, saya buat dua cara lah. Eh. Dua cara. Ini cara kedua. Cara pertama dulu. Saya susunkan balik. Y, uh, X tolak Y bersama 4. So, kalau saya move ke sana, dia jadi X bersama 4 tambah Y. Okay. Ataupun kalau saya apa switch them over jadi y tambah 4 bersama dengan x. Kemudian kalau saya bawa x, eh, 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 4 tu ke sebelah kiri dia jadi y bersama dengan x tolak 4. X tolak 4. Hmm. Jadi ini dia persamaan yang kita nak lukis. Sekiranya membantulah. Kalau kita dah terror tak payah tukar bentuk kita boleh guna ni saja. Sebenarnya saya sendiri pun suka lebih, lebih suka tukar dalam bentuk ni. Sebab saya nak tahu pintasan Y dekat mana. Pintasan Y ni negatif 4. Dan gradient dia satu. Hmm, senang tu. Nombor 2. Uh, okay, nombor 1 kita dah tahu dah pintasan Y iaitu Y besar mana negatif 4. Pintasan X pula adalah Y besar mana kosong. So, kalau Y besar mana kosong, X tolak 4 besar mana kosong ataupun X besar mana 4. So, Pintasan X ialah X besar dengan 4 ha, Saya lukis graf ke atas ni lah kecil sikit So kita pilih Y besar dengan 4 kat situ Y besar dengan 4 kat situ ha, So lukislah graf Disebab ini saya kena lukis garisan putus-putus ha, Garisan putus-putus Okey. Nombor dua kita cari saja dua titik ini adalah y bersama dengan uh, saya, saya uh, labelkan dulu ya. Ini dia punya graf ialah x tolak y bersama dengan 4. Okey. Dua pula cari yang kedua, kita cari dua titik saja. Katakanlah saya cari x bersama dengan uh, 5 lah saja-saja. Saya pilih apa nombor minta apa. x bersama 5. Jadi y bersama berapa? Ha okay. jadi kita masukkan persamaan tu. X tolak uh, X tolak Y pula uh, Well uh, ha, Sekejap X tolak Y dengan 4 kan? Hmm, y adalah 5 Bermakna X tolak 5 besar dengan 4 Ataupun X bersama dengan 5, Negatif 5 bawa sahaja jadi tambah 5 X jadi 9 uh, X jadi 9 Eh, kalau sembilan dah. Masya Allah. Kenapalah. Okay, kalau saya buat silap, tolong bagi tahu saya. Eh. Saya silap ni. Ah, X bersama 5 Jadi 5 tolak Y bersama 4 hmm. Jadi Y bersama 1 hmm. nah, Kalau Y bersama 1 Maknanya dia melalui titik 4, 1 Gitu Kemudian saya nak pilih satu lagi titik Katakanlah saya pilih X bersama dengan X bersama dengan kosong bermakna kosong tolak Y bersama dengan 4 Bermakna Y adalah negatif So dia melalui titik kosong negatif 4 Jadi kita uh, Kita Apa tu Lakarkan titik dua titik tu Kerana kita sambungkan Dan kita akan dapat titik ni juga Kita akan dapat garisan yang sama juga Eh Ah, uh, ini bukan 41, ini 51, sorry. 51. Ah, uh, Jadi, jadi 51 di sini. 51. Ha, dan satu lagi 0, ah, 04 kat sini juga. Eh. 0.94. Hmm. So, As ni cara yang pilih... Uh, uh ni cara yang uh, dua koordinat tu eh? Ya, yeah, ini cara yang kita pilih dua koordinat. Kita sambungkan saja dua titik tu. Kan selalu lurus. Oh. Dan kita kena kena lukis garisan yang putus-putus, ya. Yeah? Okay. Bukan solid line, ya. Yeah? Sebab dia nak greater than tau. Bukan greater than equal to tau. Boleh Alright. So, dia dah bagi dia punya inequality. Ketak sama dia beritahu. Macam mana kita nak tahu kawasan yang mana kita nak lorik? Soalan yang A, B, C tadi tu senang belaka. Sebab kita tahu why dia mana yang kecil, mana yang besar. Tetapi untuk D ni kita jadi susah sikit. Jadi cara yang paling mudah sekali kita pilih saja mana-mana titik di kiri dan kanan. Kita pilih titik ini atau titik kiri tu. Kita ambilkan koordinat dia. Kita pump in masuk dalam uh, di dalam apa nama uh, persamaan tu. Kita tengok sama ada right hand side dengan left hand side tu sama atau kurang atau lebih. Okey, for simplicity sake untuk memudahkan kerja saya, saya pilih titik mana? Saya nak pilih titik kosong kosong sebab itu paling mudah. Saya pilih titik kosong-kosong tu. Kosong-kosong. Sebab itu paling mudah. Jadi, um, left hand side, left hand side ialah x tolak y. Iaitu kosong tolak kosong bersama dengan kosong. So, ini left hand side bersama kosong. Right hand side bersama dengan 4. Sebab 4 sini. Jadi, kalau kita dah tahu dah left hand side kosong, maknanya kita katakan left hand side ialah x tolak y adalah less than right hand side iaitu empat tetapi dia nakkan kawasan yang greater than so it must not be on the left he has to be the opposite side Okay, explanation saya ni mungkin keliru sedikit. Saya jadi uh, saya nak kalau kau tak faham tolong tanya supaya saya boleh explain saya lagi. Dengan explain dengan cara berlainan. Bermakna kawasan ini adalah kawasan yang diminta. Jadi ini adalah kawasan X tolak Y greater than 4. Hmm. Ada apa nak tanya? Kalau saya tukarkan, kalau saya tak nak buat X tolak Y greater than 4, kalau saya buat Y, ah uh, saya jadikan di Y equals MX plus C, boleh ke? Ah Boleh juga. Ah Tetapi dia menjadi lebih sukar. Itu boleh. Okay, saya tunjukkan macam mana dia boleh jadi sukarnya. Okay. Kita mulakan dengan X tolak Y greater than 4. Okey. Sebudak kemudian kita uh, kita bawa negatif y ke kanan dia jadi positif y. So now dia jadi macam mana? Dia jadi x greater than 4 plus y. Alright. Tetapi kita nak y saja di satu tempat kan? Dia so kita pindah pula 4 ke kiri dia jadi negatif 4. So X tolak 4 greater than Y tetapi elok-eloknya kita letaklah y sebelah kiri so kita terbalikkan dia jadi y less than x tolak 4 Okay. cuba tengok sign dia sudah tukar ini greater than ini jadi less than sebab saya tukar side saja. boleh faham tak tu Aimi? tu saya faham ha. Okay, sekarang kita bolehlah kata, guna secara grafik saja Okay. y less than kalau Y less ni, lagi bagian bawah. Okay, Amy? Oh, cik. oh, cikgu buat tadi yang cikgu cari point. Sebab dia bukan equation Y sama dengan MX plus C. Ya. Yeah. Saya cari point sebab uh, saya tak mahu tukar dalam bentuk ini. Saya nak cari terus. Sebab ini adalah, uh, kita ada dua cara. Mungkin ada lebih daripada cara tu. Tapi saya guna dua cara ni saja. Satu, saya gantikan nilai di sebelah kiri atau kanan graf tu kita untuk kita test. Test value. Okay? Kita nak test value. Satu lagi cara ialah kita gantikan dalam bentuk yang biasa kita gunakan sebelum ni. Bentuk ni lah. Y di sebelah kiri, yang lain ni sebelah kanan. Kita tengok di mana kawasan region yang yang dia nak tu. Boleh faham, Amy? Ah, hmm. uh, faham tu. Eh, tak tahu tak terangkan cara balik yang gantikan kosong tu. Ah, uh, cara yang pertama tu? Haa. Uh -uh. Okey. Alright, saya delete dulu. Okey. Motivasinya sebenarnya kita nak nak tahu. Ah, alah. Motivasi di ni sebenarnya kita nak tahu region mana yang kita nak nak lorikkan. Di sebelah kanan atau belah kiri? -kiri? Jadi kita pilih di mana-mana saja titik yang kita rasa kita nak. Okey. Tadi saya pilih titik kosong-kosong sebab itu cara yang paling mudah. Tapi kita boleh pilih titik mana saja kita nak. Contohnya katakanlah saya ambil titik a uh, 60 lah kat sini, 60. Boleh juga. Kita pilih kat sini. Kita okay, pilih belah kanan pula. Okey 60. Hmm. Uh, kalau 60, bermakna right hand side dia right hand side ialah x tolak y kan x apa x ialah 6 y ialah kosong so besar dengan 6 Right, left hand side pula tu Itu bukan right hand side Itu left hand side Left hand side ialah 6 Right hand side pula ialah constant Iaitu 4 So mana lebih besar Right hand side ke left hand side Left hand side lebih Besar Ha. Uh, left hand side lebih besar. Eh, jap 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 jap. Eh, ya Allah Akbar. Left hand side, left hand side, left hand side, left hand side, left hand side. Nah. Right hand side 4. Mana left hand side besar lagi? Ada uh, macam tak betul saja buat ni. Apa yang tak betul buat ni eh? Uh, left hand side greater than pula dah. Ah uh, betul lah betul lah Allah, Allah. Betul lah Itu. apa yang saya buat ni Jadi left ah. hand side Is greater than the right hand side Ataupun uh, X tolak Y Is greater than 4 Jadi region yang diwakili Oleh titik 60 kosong tu adalah Kawasan yang kita mahukan Jadi kita Lorik lah kawasan yang ada titik Yang kita pilih tadi tu Hmm Saya so, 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 nak tanya yeah. uh, Sorry tapi Tak apa very good Tanya banyak-banyak uh, Kan Kan okay, Kalau uh, Macam lah Kalau Dia Ada sama so saya Saya macam baru confuse uh, Ada gradient yang Macam tak clear Mana satu yang Dia punya belah Mana satu yang Apa Less than Mana satu yang Greater than So macam mana saya nak tahu Nak lorik kat mana Kalau macam tu lah um, Dia greater than kan macam saya rasa gambar yang graf cikgu lukis apa ni line cikgu lukis ni saya rasa dia punya macam dia punya line masa hmm. tak key mana satu greater than or less than ke saya seorang je saya tak tahu tapi ha, ah, itulah saya confuse yang tu um, dia tak clear ya dia macam ni tau kalau kita buat dalam bentuk uh, bentuk yang kita buat kat sini Allah Allahuakbar Uh, bentuk yang yang kita buat macam ni kita letakkan y di sebelah kiri dan yang selebihnya di sebelah kanan dia jadi lebih clear untuk kita lukis bahawa y less than dia kita tahu bahagian-bahagian yang kecil tu adalah kawasan yang kita nak lorik okey kira yang kita tukar bentuk dalam bentuk inilah dalam bentuk ini kalau kita tak tukar dan bentuk itu kita terpaksa pilih titik di sebelah kiri ataupun kanan untuk test value. Okay, untuk test value saja. So, tak tahulah Samari itu uh, jawab soalan uh, Amy atau tidak. So, Amy. Aimi. Hmm, ataupun macam... ada ada perspektif soalan Amy yang saya tak faham ke? Uh. Line yang cikgu lukis kan Line yang cikgu lukis um, Macam kalau line tu melintang lah kan Line tu melintang Kita tahu mana satu atas dan bawah Betul tak cikgu? Okay yeah. guys yang melintang mana graf uh, yang mengufuk lah Macam ah, ni Ya yeah, ya yeah. yeah, yeah. Yes okay yeah, betul Tapi kalau graf yang cikgu lukis sekarang ni mm -hmm. Macam mana saya nak tahu Mana satu atas dan bawah Faham tak cikgu? Ke memang uh. Yang cikgu lukis tu Yang cikgu lulitkan tu Tu memang bawah Uh, yang saya lukis ni memang bawah. Dia macam mana nak cakap. Um, apabila kita meletakkan um, dalam format. Dalam format ini. Eh, dalam format Y is less than X nombor empat. Kita nak kawasan yang bawah sebab Y tu menjadi dia punya subjek. Kita nak kawasan yang bawah Sebab kita nak tahu Y must be less than X minus 4 So kita kena cari kawasan yang Y nya kurang Kawasan Y yang kurang adalah kawasan di bawah Garisan garisan yang condong tu okay? Garisan yang condong tu Tetapi kalau dia dalam bentuk Di dalam bentuk yang sebegini kita tak nampak bagaimana yang less than yang atau greater than. Secara grafikal ni, dia jadi susah. Kalau kita buat bentuk macam ni, dia jadi senang. Kita tahu di mana Y yang kurang, di mana Y yang lebih. Y yang lebih, di mana yang they tend to be more. Iaitu belah kiri atas. Kita tengok macam ni lah. Eh. Katakanlah kita... Uh, uh, saya padam siap kau saya berlorik ni. Garisan ini kita tengok garisan normal dia. Katakanlah saya lukis satu garisan macam tu, yang bersudut tepat. Maknanya dia... Uh, dia akan uh, dia akan mengarah ke bahagian atas. Nalak dia akan mengarah ke bahagian atas. Jadi tentulah y jadi besar. Kalaulah kita buat garisan ke sini, bersudut tepat dengan garisan tu, kita akan tahu y itu berkurang. Y itu makin berkurang. Di sini y akan bertambah. Dan bila kita nakkan kawasan y itu kurang daripada, mana kita kena cari kawasan y yang berkurang daripada? Itu bahagian bawah. Itu dia uh, caranya kalau kita nak uh, melorikkan berdasarkan secara grafik lah. Okay. Hmm, okay, saya dah uh, faham Tetapi kalau di dalam bentuk ini pula, dia secara grafik dah menjadi lebih sukar. Bukan tak boleh. Uh, you have to be really skillful. Saya sendiri pun tak dapat nak master lagi. Kalau dalam bentuk macam ni, saya tak boleh nak selesai secara grafik. Saya memang tak boleh saya kena, kena pilih dua titik eh, kena pilih satu titik di sebelah kiri atau di sebelah kanan belak bawah ataupun belah atas mana tempat yang saya pilih tu kemudian saya test value selalunya saya akan ambil kawasan yang paling mudah iaitu kosong-kosong kalau tak ada kosong-kosong macam contohnya graf ini tadi eh graf soalan C tadi disebabkan kawasan graf tu melalui kosong-kosong jadi kita tak boleh pilih kosong-kosong kita pilihlah Uh, titik yang berlainan yang mudah jugalah mungkin okay, saya pilih titik 01 ha, uh, mudah juga tu saya nak kan dia uh, x minus y dia kan greater than 4 macam yes. ni saya nak tahu nak lorik kat mana sebab uh, kita tak boleh tengok dari macam kita tak boleh color lorikkan less than sebab dia bukan y less than Ah uh, itu saya sebut tadi tu dalam bentuk yang x uh, x minus 4 uh, sorry dalam bentuk x minus y greater than 4 kita tak boleh nak menentukan secara grafikal secara grafikalnya kita tak boleh nak menentukan kita kena test value memang tak boleh kita kena tukar kita kena tukar kalau kita nak buat lorikan tu secara grafikal kita mesti tukar dalam bentuk ini untuk memudahkan kerja kita kalau dalam bentuk yang ini dia memang tak memang sukarlah. Kita tak boleh nak menentukan kawasan yang nak dilorik secara grafikal. Kita kena test value. So bila test value kalau ah uh, so kalau dah test value uh, lorik macam sana after test value. Ah uh, macam saya tunjuk tadi lah. Saya pilih satu titik. Saya pilih kosong-kosong ke? Kalau pilih 6 kosong ke Saya test dalam value dia um, Tadi saya cerita kan um, ah, Ni tadi ni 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 Ada yang tak faham ke tu Left hand side is x tolak y. Jadi kalau saya pilih titik kosong, 6 kosong. Jadi x adalah 6. Y adalah kosong. Jadi x tolak y besar dengan 6. Itu left hand side. Right hand side adalah 4. Bermakna left hand side is greater than right hand side. Left hand side is greater than right hand side. Uh, jadi betul lah kawasan yang kita nak tu. Jadi sebab tu lah saya loretkan kawasan yang ada titik enam kosong tu. Oh. Okay. Okay. Alright. You have to understand. Okay. It's okay to ask question. It's okay to ask many many question as, as you want. Pastikan you faham. Itu yang penting. Jangan hmm. hafal. <laughs> Saya dah stress banyak kali Jangan cuba nak hafal Kalau hafal nanti habis Nanti tak boleh buat Your memory so, fail sin, sorry, sorry, since uh, Maksudnya Since 6 Lagi besar daripada 4 So kita Loretkan dekat tempat yang Ada 6 tu kan Sebab 6 lagi besar daripada 4 tu lah Don't Don't do that Oh Jangan buat begitu Itu macam you, you You are trying to Memorize your steps No don't do that You just test the value make sure that the region is really what is asking for. Mm -hmm. eh? That's why. Okay, let, let me let me just dedicate this one special place. Eh? I think uh, I think I mean masih ada kekeliruan lagi tentang perkara ni. Sekejap eh. Uh, mana dia? Okay, tak apalah. Uh, let me try to explain it again eh. Dia nak kawasan X tolak Y greater than 4. Okay. Saya tak mau tukar dalam bentuk Y bersama MX tambah 4. Eh. Saya tak mau tukar. Uh, dan graf tu kita dah pun dapat tadi. Dia 4. Negatif 4. Alhamdulillah. <tuh> dan garisan dia ini dia. Okay. Do not memorize your way to answering this question, okay? I have chosen coordinate six zero. That is what I have chosen. Do not say that oh because x is greater than y, then I go Apa tu, bagi, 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 bagi. No that, that's not the way. That's not the way. You're saying that, okay? At at uh, point at point six zero. What is the value of x? x is equal to six. Y is equal to zero. So now, let's test it out. This is your left-hand side, this is your right-hand side. So what is left-hand side? Um, the inequality that you need to um, uh, satisfy is that left-hand side must be greater than the right-hand side. Okay, let's test it out. Yeah. Apa dia the left-hand side? Left-hand side is X minus Y. So X berapa? X ialah 6. Y berapa? Kosong. So dapat 6. What is your right hand side? Your right hand side is 4. So between 6 and 4, which one is greater? 6. 6, exactly. So left hand side. 6 is left hand side kan? 6 is left hand side is greater than the right hand side. So it is true that x minus y is greater than 4. Itu dia. Then whatever the region that you you have that point in must be the region that you want to lorek that you want to shade. There you go. Ha, ini sekiranya you pilih enam kosong. Boleh faham tak tu? Amy. Boleh faham oh. ke tu? Boleh. Boleh. Alright. Boleh. Boleh okay. saya tunjuk lagi satu poin? Okey. Sekarang saya tunjuk satu lagi poin. Saya cari yang selalunya saya pilih titik kosong-kosong sebab itu yang paling mudah. Oops. So, delete lah pula Haa, okay. Saya nak guna template yang sama Alright Haa uh. Okay, saya delete Region tu, saya delete point tu Alright So, sekarang saya pilih titik yang Paling saya suka nak pilih Iaitu titik kosong-kosong Hmm Kosong-kosong, bermakna X bersama kosong, Y pun bersama kosong <coughs> Okay So, left hand side is X minus Y So, that is 0 minus 0 kan So, kita 0 Your right hand side is a constant 4 So, which one is greater? Left hand side or right hand side? Right hand side Right hand side now So, left hand side Is less than right hand side Tapi yang dia nak sebenarnya is greater than So the region that is being, uh, this region uh, yang ke region yang kita tak mau, this is not the right region that we want to uh, shade. Okay, we don't want to lorikkan kawasan yang ada titik kosong kosong ni. So this region is the wrong region. The right region must be the other region. So, so kita lorikkan kawasan yang tidak ada titik kosong kosong tu. That's how you do it. Okay. Ada student form 5 saya yang ambil matematik tambahan dengan saya, dia pun confused bab ini. So, I mean you are not alone. Ada ramai yang confused bab ni. Okay. Alright. Uh, so, mungkin nak siapa yang soalan yang minta lah kan cikgu. So, Ah uh, sorry, sorry. Repeat again. Sorry. Um, sebab yang bila kita buat titik kosong-kosong, dia left hand side is less than right hand side. So, salah lah kan? so, Ah uh, salah lah. Mana janganlah kita lorik kawasan yang ada kosong-kosong tu. Okey. Hmm. Okay. Kita lorik kawasan yang tidak ada kosong-kosong tu. Dia ada side of the line. Okay? Hmm. Oh. Alright. Yang yeah. lain ada nak tanya? Sorry, sorry. I mean, it's a good question, I mean. So, make sure that you puas hati betul-betul. Make sure you betul-betul faham. Jang, oh, jangan, jangan yeah. risau tentang tanya, tanya soalan tu. Tak apa. Yang Sekejap penting kejap, faham. Saya tak last, last confirm, kan? Maksudnya, yeah. kalau Uh, since kosong since kosong is salah sebab left mm. hand side is less than right hand side so right. jangan lorikkan kawasan yang mana yang ada kosong kosong tu kan betul yes okay All right. okay. Uh. so secara ringkasnya kita buat dua test satu test enam kosong enam kosong tu memenuhi uh, inequality yang diberi left hand side greater than right hand side So, bolehlah kita lorikkan kawasan yang ada 6 kosong. Satu lagi method tadi, kita pilih kosong-kosong. Tetapi kosong-kosong tu tidak memenuhi inequality dia. Tidak memenuhi inequality dia. Sebab kita dapat left hand side less, less than right hand side. Kita nak left hand side greater than right hand side. So, kita loriklah kawasan yang bukan diwakili oleh titik kosong-kosong. Kosong-kosong must not be the region yang kita lorik. Alright. Is that clear semua orang? Shafi, Zarih, Yaya. Saya hey, saya okay. Okay good. Ah uh, Okey okay. Okay juga. Shafi. You turn on your mic eh Shafi. Hai Shafi, tertidur ke? <laughs> Alright, ah uh, wake up wake up Shafi. Alright, kita teruskan. Mana lagi? Dekat pukul 5 dah ni. Ah, so soalan E dan uh, F. Ah, sekejap. E dan F. Ni dia. Eh. Saya nak delete dulu yang mana yang tak berkenaan. Alright. E dan F. Ah. E ni senang sajalah kot. InsyaAllah. Agak-agak tak ada masalah. E ni very straightforward. Y is greater than zero greater than or equal to. So kita lukis saja. X, Y. Ah. Ha. So bermakna Y greater than 0 must be bagaimana tu? <laughs> Mana bagian atas daripada paksi X lah. Ha, itulah dia kawasan dia. Ini senang sangat ni. Ada masalah dengan soalan E? Tak perlu lukis garisan apa pun. Kita ada pasi A dengan parti Y saja. Hmm, saya okay je. Saya faham. Alright, good. Syafiq okey Syafiq? Sorry, sorry. Kenapa, kenapa, uh, kenapa lorikkan yang atas? Sorry. Uh. Um, dia nak Y lebih atau ke, lebih daripada kosong kan? Aha, uh aha. -huh, uh -huh. Okay. Jika kita tengok titik ni kita, empat kan. Empat ni lebih daripada kosong ke kurang daripada kosong? Kurang. Eh, lebih-lebih. Lebih. lebih, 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 lebih Haa, lebih. jadi itulah kawasan yang kita nak. okey Kita sebenarnya nak lukis kawasan Y bersamaan kosong. But Y bersamaan kosong tu ada ada dalam tu. Y bersamaan kosong ialah garisan paksi X tu. Hmm, okey. Betul tak? Haa. Y, eh, X exist is Y kita zero. So kalau kita pilih titik yang belah bawah Kena negatif 4 Negatif empat is less than 0 So it must not be the region that we want It must be the other region The upper region Okay, okay, okay. Ini tak ikut soalan ni yang ah. example 6 saya cikgu. Ini cikgu buat soalan sendiri ke? Eh tak, ini example 6 ni. Soalan E. Soalan E, soalan oh, E. Sorry. sorry, saya baca soalan E. Ah soalan E. Saya, saya silap tulis ni. E. Ha, ah, e. Ah, okay, okay. faham, faham. Okay, F pula. F pun very very straightforward sebenarnya. Dia nak X less than 4. So kita lukis graf. Garisan yang kita nak ialah X equal to 4. X equal to 4. Inilah 4. Ha. Jadi tetapi kita kena lukis garisan putus-putus. So this is the line X equal to 4. Dan dia now dia nak kawasan X less than 4. So kawasan mana yang less than 4? Kawasan kiri ke kawasan kanan? kosong kiri. Exactly. Hmm. Kita pilih titik kosong lah, kan. Kosong dah less than 4. So, kita lorik lah kawasan kiri pada ni. Daripada garisan X bersama 4 tu. Siap lah. Okay. Oh ya, yeah, I forgot to label. I have to label this. Every time kita lorek kita kena label. This is Y greater equal than 0. This is X less than 4 labelkan kesemuanya. Ada apa-apa nak tanya lagi tak? Saya so, faham je. Zarif, Yaya, Syafi. Uh, Zaris, faham. Faham. Yeah. Ya. Syafi. Syafi, bangun sepanjang subuh Syafi. <laughs> okay, dia tak tahulah. Alright. Kalau tak ada soalan, uh, saya nak bagi soalan. Uh, tapi ini pun dah dekat pukul 5 dah. Nak ambil masa dah. So, this is your homework. Eh? Ada berapa punya soalan? Satu. Satu sampai F. Kau ada soalan dua. Ah, uh, itu saja. Ada dua soalan lah sebenarnya. Tapi ada banyak sub question. So, ada enam. Ada uh, banyak jugalah. Ada empat belas soalan lah. Basically semuanya berkenaan dengan graf. Okey, soalan satu ni graf sudah diberi jadi lorikkan saja. Soalan nombor dua ni you have to draw a graph. Okey, soalan nombor dua ni we really test your understanding terhadap apa yang saya ajar sebentar tadi. Soalan nombor dua ni. So, please take it seriously and please do this question ya. Eh? Tolong buat eh. Kalau you do not do it then I'm afraid that you might not be you might not understand what uh, apa yang dah diajar sebelum ni. This is the only way untuk betul-betul faham in mathematics. You have to test yourself. Okay? If you do not test yourself, you will not be able to gauge where you are in understanding this topic. Okay, itu saja. Uh, ada apa-apa lagi nak komen atau nak tanya sebelum kita akhirkan kita punya session hari ini? Hmm, no. Jadi tak ada. Amy. so, Mean? Yang mana? Saya practice 6.1C dengan Sheet pharmacy saja. Soalan satu dan dua. Oh, okey. Sama dalam buku teks ni. Sama saja. Kalau tengok sheet pharmacy, memang itulah soalannya. Okey, eh? Tak ada. Ya, ya, okey? Okey, ya, ya. Syafi, okey, Syafi? Hmm, okey, good night, Syafi. Okey, Assalamualaikum. All the best. Assalamualaikum. Cảm ơn chị cơ.